Tiga rakyat Palestin dibunuh oleh tentera Israel dan sekurang-kurangnya 28 cedera selepas diserbu tentera Laknatullah itu di sebuah bandar di tebing barat siang tadi. Bunyi tembakan yang kuat bergema di seluruh bandar apabila asap berkepul-kepul mula kelihatan dari bangunan. Media tempatan melaporkan kejadian pada awal pagi Isnin itu bermula apabila tentera Israel menyerbu kem di Jenin dan melepaskan peluru hidup, bom tangan dan gas toksik lalu mencetuskan konflik dengan rakyat Palestin. Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, angka terkorban masih lagi dikenal pasti. Buat masa ini, antara mangsa kejadian tragis terbabit ialah Khalid Darwish, 21 tahun, Qassam Saria, 19 tahun dan Ahmad Sark, 15 tahun.